Udah masuk tuh isyak nih. Kan best kalau kita dapat semayang berjemaah kat masjid macam dulu-dulu. Nak buat macam mana aja sekarang ni? KP kan? Nak solat kat masjid pun tak boleh. Nak makan pun susah. Aish, apa lah Jack ni? Itu pun tak faham lagi. Bujat, kenapa nak kena solat seorang-seorang ni? Kita orang kan ada. So bolehlah kita solat jemaah sama-sama. Ramai terlepas pandang bab-bab macam ni tau. Tak semestinya solat jemaah tu ke masjid je. Ni kita kat rumah ni pun boleh juga. Betul tak? Hei, nak masuk garik dah ni. Han, ni dah boleh sembahyang garik kat sejik, jom.